ini laluan untuk pulang semula ataupun keluar daripada Masjidil Haram, ya, daripada medan tawaf keluar. Ya, ada banyak air zam-zam. Boleh minum insya-Allah dengan baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hadza istima' arabiyah bikam ya? Tawaf ma sa'i. La bas tawaf. Bas tawaf. Sa'i fi arabiyah elektronik. Okey. Syukran. Percuma ya. Mana siapa yang nak ambil boleh masuk. Free wheelchair service. Mana nak tolak sendiri boleh ataupun nak gunakan. Ya, yeah, fine. Thank you. Tengah dia. Mana kalau nak gunakan khidmat wheelchair boleh digunakan insya-Allah. Secara percuma ya. Yeah. Boleh tolak. Kini jalan nak keluar eh. So, hati-hati naik eskalator. Ini merupakan laluan masuk dan juga keluar untuk mereka yang bertawaf ya. Mungkin nak buat tawaf sunat ke, boleh keluar daripada tempat kita masuk mula-mula tadi. Memang ini pun laluannya, satu-satunya laluan untuk melaksanakan ibadah tawaf. Sebab untuk orang lelaki dia tengoklah kaid ihram kan. Kalau bukan kaid ihram tak boleh masuk. Bagi wanita tak ada masalah sebab dia pakai biasa-biasa je. Nampak ni checkpoint, kalau nak masuk